Datuk Seri Rafizi Ramli meletak jawatan itu antara topik panas yang sedang ya dimainkan oleh pembangkang para walaun-walauntit untuk cuba ya untuk mengganggu gugat kestabilan Parti Keadilan Rakyat. Soalnya adalah benarkah semua itu? Harapi adakah Rafizi sebenarnya hanya meletak Apa hanya bercuti dan <coughs> <coughs> dan bukannya meletakkan jawatan seperti mana yang cuba diviralkan oleh para walaun. Jadi pendedahan panas daripada Bernard Swadi ayo kita tonton bersama video ini. Apa orang kata? Statistik Jabatan, Jabatan Statistik. Statistik. Ha. ha. Jabatan Statistik Malaysia kerana telah mendapat top ranking data buat kali pertamanya dalam sejarah, Malaysia telah mendapat nombor 1 di bawah Odin sebenarnya. Ramai tak tahu Odin ni. Malaysia top open data ranking in historical first. Malaysia has ranked first globally in 2024 Open Data Inventory atau ODIN with an overall score of 90 according to the latest uh, biennial report by the Open Data Watch ODW. The ODIN index evaluates the coverage and openness of official statistic data assessing how well countries align with international standards for data availability and accessibility. Malaysia's score comprises a data coverage uh, subscore of 79 and a near perfect data openness subscore of 99. The Statistics Department said that the achievement marks a significant improvement from the country's previous 67 position outperforming countries such as Singapore second, Finland third and Denmark fourth. This achievement proves Malaysia's ability to compete globally in terms of data openness and coverage. This accomplishment is also the result of the collective efforts of the Statistics Department and other ag government agencies that have worked closely to provide time and reliable data. Chief Statistician Uzil Mahadi said in this statement. Di dalam Odin, tuan-tuan, eh, Malaysia telah mencapai nombor satu. Tahniah. Tahniah juga Odin uh, uh Dosem ni adalah di bawah Kementerian Ekonomi, di bawah Rafizi Ramli. Saya kata kepada Rafizi, kau boleh baca data, aku boleh baca manusia. Dia memang boleh baca data dan dia very good with data, tuan-tuan. Buat kali pertama, tahun lepas, eh, tahun lepas Malaysia adalah tangga 67. Uh, 67. Tahun tahun 2023 lah. 2024 daripada 67 masuk jadi nombor 1 tuan-tuan. Singapura pun nombor 2. Finland nombor 3, Denmark nombor 4. Kita nombor 1 dunia. Eh, korang tak bangga ke? Kita dapat akhirnya at least lah satu benda kita dapat mengatasi dan mengalahkan Singapura. Sekurang-kurangnya lah. Ha, sekurang-kurangnya ada satu lah benda kita dapat mengalahkan Singapura. GDP belum lagi lah. But, you know, we are going towards that. Kita dah bergerak, bergerak ke arah itu. Sebab tu saya kata, tuan-tuan, eh, orang tanya, formula Rafizi, formula Rafizi, formula Rafizi. Eh, ini salah satu benda lah yang Rafizi buat. Eh, kau daripada nombor 67 dalam Excel lepas, kau masuk dalam trial kau nombor 67, tiba-tiba kau pergi SPM, kau dapat nombor 1. Kau agak? Kau tak agak benda tu sebagai improvement ke? Kan? Ah. Kan? Alright. Thank you tahniah saya ucapkan kepada Dosem dan juga tahniah saya ucapkan kepada Kementerian Ekonomi. Okey. <coughs> kilang Continental ditutup isyarat kurang beli rakyat berkurangan MP PAS. Penutupan kilang tayar Continental, Continental di Alustar Kedah bukan berpunca daripada kerajaan negeri. Sebaliknya menunjukkan isyarat bahawa kuasa beli mungkin berkurangan, kata Ahli Parlimen Tangga Batu. Kontinental tidak memindahkan kilangnya itu ke negeri atau negara lain membuktikan ia bukan satu masalah yang berpunca daripada kerajaan di Kedah namun ia bertindak menutupnya sekaligus mengecilkan lagi pengeluarannya. Apa, -apa isu berkaitan ekonomi harus dilihat secara mikro dan makro selain ia juga berkaitan dengan salah satu uh, satu faktor dengan faktor lain ataupun dipanggil kesan berantai kata Bakri. Bakri turut memetik sumber daripada Exco Industri Pelaburan Kedah Dr. Haim Hilman yang membalangkan 70% tayar yang dihasilkan di kilang pengenaan adalah untuk pasaran tempatan. Katanya penutupan kilang itu mungkin menjadi petunjuk awal atau red flag kepada penurunan kos beli rakyat khususnya dari golongan berpendapatan sederhana dan tinggi yang menjadi pembeli utama tayar premium jenama, jenama tersebut. Kita juga perlu lihat kemungkinan ia adalah nantijah daripada penghapusan subsidi diesel yang telah dilakukan dan juga petrol yang mungkin berlaku bila-bila masa dari sekarang. Jika benar penutupan itu disebabkan pengurangan dalam permintaan terhadap tayar, ia adalah meliputi seluruh Malaysia kerana kilang Alustar bukan hanya untuk pasaran kedah saja katanya. Isnin lalu, Continental mengumumkan bahawa ia menutup kilang yang nak hujung tahun ini. Syarikat itu mengatakan kilang tersebut mengaji 950 pekerja dan keutamaan kini adalah untuk menyokong mereka melalui proses peralihan dengan menawarkan kaunseling kerjaya serta meneroka peluang pekerjaan dalam syarikat itu dan di luar negara. Setelah pengumuman tersebut, setengah pengguna media sosial menyalahkan dasar dan pentadbiran kerajaan PAS yang diterajui oleh Menteri Besar Muhammad Sanusi. Sanusi bagaimanapun menegaskan keputusan Continental tidak berkaitan dengan kerajaan negeri mahu disebabkan isu politik ia dibuat di atas pertimbangan perniagaan bila MP PAS daripada Tangga Batu ni kata ia mungkin disebabkan oleh penuh apa uh, penyelarasan subsidi digital mungkin kerana petrol bagi saya bangang sangatlah MP PAS tu nak menilai penutupan kontinental itu hanya kerana subsidi <laughs> bagi saya itu satu satu analis ekonomi oh disebutlah mikro makro eh. bagi orang on bangang memanglah dia boleh dia boleh nampak wah hebatlah makro dan mikro dia kan tapi bagi yang kita memahami pendekat, i doesn't work that way. kalau itu sebab dia tuan-tuan sepatutnya bukan kilang kilang tayar di Malaysia ni bukan continental je kan kilang yang berkaitan dengan kenderaan bukan continental je banyak je lagi kilang-kilang lain kenapa kilang-kilang lain tidak terkesan kenapa yang ninja terkesan bagi saya ini adalah personal uh, continental tayar continental atau continental sendiri punya punya uh, internal reason It's a business decision. Salah satunya yang saya boleh panggil adalah disebabkan oleh competition. Kan tayar Continental is not the only tayar. Tonton pakai ke tayar Continental saya tanya lah. Tonton pakai, pakai tak tayar Continental. I think majority of you tak pakai pun tayar Continental. Kan sebab Continental bagi saya agak dia tak terlalu mahal, tapi dia tak terlalu dia terlalu, tak terlalu murah. Dia, dia, lagi, dia 20, ada lagi kalau disebut T20 ada lagi tayar yang lagi mahal daripada itu. Continental tu it's, it's middle range Dia ada lagi murah daripada tu Tetapi it's middle range Saya pakai Continental Saya tahu lah Tapi Continental ni bukan masalahnya sekarang Masalah daripada dulu lagi Dan bila kita buat kajian Antara Punca yang dikatakan adalah masalah internal Terutama budaya kerja yang ada di dalam Continental So it's all about Business decision Working culture It's about vision of the company It's about marketing Disebab itu tak ada kena mengena dengan Betul lah saya setuju sebenarnya tak ada kena-mena dengan polisi kerajaan negeri Kedah dan juga tak ada kena mengena dengan kuasa beli rakyat kita. Even though 70% adalah daripada negara kita. Dia berbeza kalau negara kita ni hanya tayar kontinental je ada. Kita tak ada tayar jenama lain, kontinental. Kan? Tiba-tiba dia tutup kilang. Okey lah, logik lah kita kata demikian. Tapi sebab dia ada tayar lain sebagai sebagai alternatif. Dan tayar itu bukan setakat dalam negara kita, dekat luar pun ada. Daripada China kita ke Indonesia dan sebagainya, so the competitions itu ada, and disebabkan ada competition menyebabkan syarikat ini tidak boleh bersaing di dalam market yang ada. Betul dia tak lagi memberi maklumat sama ada dia akan berpindah tempat lain sebagainya, ataupun dia mengecilkan dia punya bisnes. You know, sebagaimana kita saya setuju kita tak boleh salahkan kerajaan negeri kedah kerana syarikat itu tutup, kita juga tak boleh kata kerana kuasa beli itu berkurangan. Sebab tuan-tuan, macam mana kuasa beli itu berkurangan <coughs> kalau sekiranya kita ada better alternatif. Kita ada better alternatif. Saya bagi contoh, saya baru-baru ini saya tengok kereta di antara Honda dengan a few Chinese car. Performance wise, sama je. Performance wise, Honda. Feature wise, sama. Some are better than others, tapi lebih kurang lah. Tapi harga China is better. And then, you know, orang dah balik ke arah China punya car, Mungkin satu hari nanti Honda akan tutup adakah kita kata oh kerana kuasa beli semakin ini yeah, because bukan sebab kuasa beli because kita ada alternatif. So kalau sekiranya the main product tu tak tak uh, competitive enough untuk nak melawan dia punya competitor dan terpaksa tutup it's not bukan salah ekonomi tu. Salah kerana ada pilihan. Saya kata tadi betul. Kuasa beli kalau sekiranya dalam negara ni tak ada tayar lain jual kecuali Continental. Dan orang tak beli Continental sampai kena tutup true kita boleh kata itu kuasa beli. Tapi kita ada banyak alternatif selain daripada uh, tayar Continental. So, you know, because of that, kita tak boleh, uh, you know, saying otherwise lah. Okay, alright. Habis kat situ. Doktor demo MOA MMA sorry doktor demo doktor MMA hantar notis pada polis untuk perarakan 6 Mei ini. Pihak polis mengesahkan telah menerima notis daripada MMA, Persatuan Perubatan Malaysia berhubung rancangan mereka untuk mengadakan bantahan pada selasa ini berhubung peraturan yang mewajibkan klinik dan swasta mempamerkan harga ubat-ubatan. Menurut Ketua Polis Daerah Putrajaya, Shah Mohamad pihaknya akan meneliti notis tersebut mengikut peraturan Akta Perhimpunan Aman 2012. Uh, dalam masa yang sama juga, tuan-tuan. Eh, eh? Karut mengelirukan Peguam Bidas Fahmi isu perlembagaan Seorang pakar undang-undang membidas Kementerian Komunikasi Fahmi menyifatkan menteri itu salah tafsir perundangan undang-undang di bawah Akta perhimpunan. Melebihkan karut dan mengelirukan Rajas menekankan bahawa undang-undang itu hanya memerlukan penganjur memberitahu polis tentang perhimpunan tanpa perlu mengemukakan permohonan. Okey. Yang ini saya setuju lah kalau kenyataan tersebut betul daripada Fahmi. Saya ada tanya YB Fahmi berkenaan ini betul ke dia keluar kenyataan sebab saya cari tak jumpa kenyataan YB Fahmi itu. Mungkin tempat lain lah. Uh, dan kita kena faham bahawa tuan-tuan eh akta pimpinan aman ni kita tak perlu minta uh, permohonan tu maksudnya kebenaran atau permit dari polis kecuali waktu pilihan raya. Waktu pimpinan aman kita perlu inform saja. Inform saja bukan minta permit. Okay, biar kat situ. Choa Menibanen menang ketua cabang PKR dalam pemilihan semula. Uh, Choa Wikat memenangi cabang Selayang uh, memperoleh 1945 berbanding 1648 yang diperoleh lawannya Wan Ibnul Bahar Wan Ismail. Sementara itu, seusah politik pejabat presiden Manivanan memenangi jawatan Ketua Cabang Jempol dengan 571 undi. Dalam masa yang sama, PKR juga telah menunda tarikh pencalonan pemilihan peringkat pusat dan mengumumkan proses pencalonan dan pemilihan peringkat pusat ditangguhkan kepada 8 dan 9 Mei ini. Dalam satu kenyataan di sisi dari sosial media, tidak menyatakan sebarang alasan bagi penangguhan tersebut. Dimaklumkan, Jawatan Kuasa Pemilihan Pusat telah memutuskan untuk menangguh proses yang dijadualkan pada 3-4 Mei dan tarikh baru akan berlangsung pada 8 Mei bermula 12 malam, sorry 12 pagi sehingga jam 11.59 malam 9 Mei. Seluruh proses itu akan dijalankan secara talian katanya. Okey. So berkenaan dengan pemilihan, uh, di samping kita ada audit, kita ada juga pemilihan semula dan kita katakan bahawa memang apa orang kata ada uh, penangguhan untuk proses pencalonan pusat eh, dan uh, dibawa kepada minggu hadapan. Minggu hadapan so but you know overall uh, tidak ada menjadi masalah, semuanya berjalan lancar dan uh, insya-Allah benda ini akan uh, you know kongres tu akan diteruskan sebagaimana dijadualkan di Johor pada 22 hingga 25 hari bulan Mei ini. Alright. Muhammad Ali lapor polis dakwa suara audio milik Ketua Menteri Melaka bekas timbalan speaker Muhammad Ali sampai membuat laporan polis bagi menggesa sesatan dijalankan terhadap satu rakaman audio yang didakwa mengait dirinya dalam konspirasi politik. Muhammad Ali juga bekas timbalan seriusah -seri sorry pengurus UMNO mendakwa secara terbuka bahawa suara dan orang tersebut adalah Rauf milik Rauf Yusof. Yusof. Saya ingin tegaskan secara terbuka saya berani kata suara tulah itu adalah suara Rauf. Itu cabaran saya. Kalau Rauf anggap itu satu fitnah, satu perkataan yang merosakkan namanya, saya cabar Rauf buat laporan polis dan untuk polis sesat siapa sebenarnya buat konspirasi jahat tersebut. Saya dah ulas benda ni tuan-tuan eh. Uh, still dia cakap dengar, dia tak ada isu. Dan uh, bagi saya, kalau Raub nak ambil tindakan pun ambillah tindakan. Tapi tak tak akan membawa apa-apa implikasi -apa dan benda ni pun tidak akan ada legal implication kepada semualah. lah. Sorry tuan-tuan, saya terpaksa rush ni eh. Last kali, eh sorry, second last. Tiada isu Rafizi bercuti. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kata, tiada isu Rafizi berhubung Uh, menteri ekonomi yang dilaporkan sedang bercuti dalam satu tempoh yang lama. Menyifatkan pembunuhan cuti sebab perkara biasa bagi seorang pekerja, Anwar berkata beliau sedang mencari masa yang sesuai untuk mengambil cuti. Berbagilah berapa hari saja cuti bagilah tak ada isu pun. Saya pun nak cari berapa hari cuti katanya setelah menunaikan solat Jumaat di Masjid Bandar Sajana Putra di Banting. Uh, benda ini saya kata sama juga ah huh? uh, Anwar mengatakan bahawa tidak ada isu tentang cuti tersebut dan saya ada nyatakan dia dalam Facebook saya saya kata cuti lah Rafizi ramai orang tam saya kan kau ni apa nak me nak memecah belahkan parti dan sebagainya itulah aku kata kau tak tahu apa yang aku cakap kau tak kenal aku siapa tiba-tiba kau nak bagi komen sehari lepas saya cakap tersebut Rafizi tu lah bercuti rupanya tuan-tuan Rafizi ni dia ada 33 hari unclaimed leave dipanggil dia tak ambil pun cuti tersebut malah masa dia cuti sakit hari tu pun cuti sakit eh dia tak ambil cuti tau maksudnya lepas operation dia terus pergi parlimen untuk jawab soalan yang ada di parlimen so dia tak ambil cuti so bagilah dia cuti kesian kat dia dah lah dibawa Odin Malaysia ni nombor satu daripada 67 dia dah has done a lot tuan-tuan korang tak nak bagi dia cuti ke bila aku suruh dia bercuti eh tiba-tiba dia pula orang yang terlebih melenting yang bestnya orang tu pun bukan menyokong Ravizi kan <laughs> bukan penyokong Rafizi kan cuti tu bukanlah kata kata dia tak di dalam kabinet cuti tu maksudnya bercuti lah tengok holiday dan akhir sekali Papa Gomo mohon maaf kepada Ketua Polis Negara Papa Gomo atau nama sebenar Wan Azri hari ini memohon maaf kepada Ketua Polis Negara berhubung kenyataan yang pada 14 Februari dan guna penggunaan imej KPN yang tidak sesuai pada 5 Februari membacakan kenyataan di hadapan Pesuri Hakim Kenyataan dan gambar itu disiarkan walaupun setelah perintah injunksi dikeluarkan. Setelah penyataan dibacakan, reziduen mahkamah menerima permohonan maaf dengan syarat ia disiarkan di semua platform dan dibiarkan tujuh hari. Pembangunan juga dikendaki memadam gambar memerintahkan pembangunan membayar kos RM5,000. Uh, permohonan maaf itu berbunyi dengan Ini saya Muhammad Azri dengan suci hati tanpa ada rasa syarat memohon maaf kepada mahkamah di atas penggunaan perkataan berunsur fitnah dan khianat terhadap parentif pada terbitan petarikh 14 Januari dan penggunaan gambar KPN. Saya mengaku janji tidak akan mengulangi sebarang kenyataan fitnah terhadap KPN dan akan memadam kenyataan ini. Okey. Ada yang tak puas hati dia kata patutnya KPN teruskan saman sebagainya kan. Yalah. Itu membuktikan Warna On masih lagi kena berpegang kepada kepada Papa Gomo ni tuan-tuan. Saya tak faham Well, saya faham sebenarnya Sebab dia tak ada sumber lain So, mereka nak berpegang kepada sumber-sumber fitnah macam ni Cerita pasal HIV lah Cerita pasal AIDS lah Sebagainya Kan sekarang ni nak cerita pasal KPN Orang oh, pemfitnah macam ni Sumber dia orang kan? Orang fasik macam ni Jadi sumber dia orang Menarik Dan ada orang kata Kenapa